Jalan je. Nampaknya kereta biru memotong kejauhan, kedalaman. Ah, pusing. Ah, potong. Ah, cikgu elok. Pecut. Oh, sikit je lagi. Cikgu mandi dulu, cikgu. Dia tak kena. Okey. Potong je. Potong. Tak payah nak nangis sangat kata dia. Itu salah, ini salah. Kan dah aku tahu. Motonglah. Tak nampak. Motonglah. Dah potong. Motong lagi. Kamu nak nampak? Dah juga nampak. Oh, mati. Memang nak nampak. Aku tak bawa handphone lagi sekolah tadi. Pusing. Dah.